Persatuan Silat Cekak Hanafi terus meningkatkan mutu pengajarannya selaras dengan peredaran semasa. Guru Utama Persatuan Seni Silat Cekak Hanafi Malaysia, Marwi Latif berkata, persatuan itu kini mempunyai 41 kelas persilatan dengan 1,500 ahli dan yang terbaru di Sekolah Mahat Muhammadi, Kelantan. Marwi Latif menyeru seluruh tenaga pengajar agar sentiasa terus berjuang dalam pergerakan ini sehingga ke akhir hayat kerana sebagai seorang pejuang, tiada istilah persaraan dalam perjuangan. Beliau masih lagi menjalankan tugas dengan menyempurnakan majlis ijazah silat kepada penuntut. Dalam hal itu, Marwi berkata, Akademi Silat Cekak Hanafi Malaysia telah menubuhkan majlis penerangan silat cekak Hanafi di sekolah-sekolah dan institusi pengajian tinggi IPT dan agensi-agensi swasta.